Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan saya soalan nombor 4. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Tua, pertama saya nak ucap tahniah, terima kasih ya, atas soalan yang saya kira memang patut ditanya untuk memberikan lebih pengatuan kepada ahli parlimen, terutama di sana. Tuan Tua, pemansuhan pemakaian undang-undang lazim England ataupun common law England ni, undang-undang Inggeris dan kaedah-kaedah equity melalui Akta Undang-Undang Civil 1956 iaitu Akta 67 tidak menjadi isu atau keperluan yang mendesak. Ini adalah kerana Seksyen 3 Akta 67 membenarkan Mahkamah Malaysia menggunakan pakai undang-undang lazim England bagi mengatasi lakuna ataupun kelompangan dalam undang-undang di Malaysia atau sekiranya ketiadaan peruntukan undang-undang tempatan mengenai perkara yang dipertikaikan. Perkara ini telah diputuskan dalam kes-kes seperti yang berikut. Pertama, A. Kes Yong Ju Lin lawan Fung Poi Fong tahun 41 MLJ Report 54. Dengan izin, the principles of English law have for many years been accepted in the Federated Malay States where no other provision has been made by the statute. Section 2, subsection 1 of the Civil Law Enactment, which is equivalent to subsection 3, 1 of Act 67, therefore merely gave statutory recognition to a practice which the courts had previously followed. Dan juga dalam satu kes lagi, Attorney General Malaysia lawan Manjit Singh Dillon tahun 1991 1 MLJ 167, dengan izin, in the absence of any specific local legislation concerning contempt of court, the common law of contempt of court should be applied under section 3 of the Civil Law Act 1956, unquote. Pemakaian undang-undang lazim England ini adalah tertakluk kepada dua keadaan, iaitu sekiranya terdapat kelompangan yang wujud dalam undang-undang di Malaysia dan hanya undang-undang Inggeris yang bersesuaian dengan keadaan dan suasana tempatan sahaja yang akan digunapakai. Mahkamah Tinggi dalam kes Syarikat Batu Sinar lawan UMBC Finance tahun 1990 2 CLJ 691 telah menyatakan dengan jelas bahawa, dengan izin, the English practice of endorsement of vehicle ownership claims by finance companies is different from Malaysia, whereas the English practice is based purely on voluntary arrangement, the Malaysian practice is based on statutory provisions. By invoking the proviso of Section 3, Subsection 1, Civil Law Act 1956, the difference in law and practice in Malaysia constitutes such distinctive local circumstances of local inhabitants of West Malaysia that English cases on the failure to register vehicle ownership claim should not be followed. Dia tak bersesuaian ya. Berhubung dengan tata cara jenayah di Malaysia, criminal cases ya, kedudukannya adalah berbeza kerana undang-undang Inggeris tidak terpakai sekiranya terdapat kelompangan sebagaimana yang diputuskan oleh Mahkamah Agung dalam kes Kapal Singh. Dia tak ada kat sini, boleh sebut nama dia. Ni sebut nama kes Kapal Singh and Another lawan Public Prosecutor 1991 2 MJ 544, bahawa English law cannot be applied in criminal procedure, which in Malaysia is governed by the Criminal Procedure Code Act 593. Seterusnya, Section 6 Akta 67 tadi pula mengecualikan pemakaian bahagian 2 Akta 67 termasuk pemakaian undang-undang Inggeris di bawah Seksyen 3 dan 5 Akta 67 untuk perkara yang berkaitan dengan pemegangan tenure, dengan izin, pemindahhakkan, conveyancing, jaminan, assurance of atau pewarisan, succession, mana-mana harta tak alih atau mana-mana aset, hak atau faedah. Berhubung dengan pemakaian undang-undang Inggeris dalam hal komersial dan perdagangan di Malaysia, kebergantungan terhadap undang-undang tersebut adalah terhad meskipun Seksyen 5 Akta 67 memperuntukkan pemakaian undang-undang perdagangan Inggeris di Malaysia.
Ini kerana wujudnya undang-undang perdagangan tempatan seperti Akta Kontrak tahun 50, Akta Perkongsian tahun 61, Akta Syarikat tahun 65 dan Akta Insuran tahun 96. Selain itu, usaha untuk mengadakan atau memperbaharui undang-undang perdagangan di Malaysia sentiasa berterusan melalui penggubalan undang-undang perdagangan seperti Akta Perbalanan Insurans Deposit Malaysia 2005, Akta Perdagangan Elektronik 2006, Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007 dan Akta Persaingan 2010 yang baru ni. Berdasarkan rangka perundangan pada masa ini serta undang-undang kes Malaysia yang telah mewujudkan prinsip perundangan yang setaraf dengan undang-undang Inggeris, Malaysia tidak lagi bergantung kepada undang-undang lazim England dalam menangani sesuatu isu undang-undang. Oleh yang demikian, tiada keburukannya sekiranya peruntukan sedemikian dikekalkan, memandangkan bahawa pada masa hadapan kemungkinan terdapat keperluan untuk memakai peruntukan tersebut sekiranya terdapat kelompangan dalam undang-undang yang berkaitan apabila mahkamah hendak memutuskan sesuatu kes. Baca. Terima kasih Puan Tan Sri dan terima kasih Puan Menteri. Saya rakamkan terima kasih itu di atas kesudian Puan Menteri untuk menjawab soalan yang berkaitan dengan undang-undang, di mana salah satu daripada soalan saya juga yang berkaitan dengan undang-undang yang telah ditolak bersama dengan soalan-soalan rakan-rakan yang lain, di mana soalan saya tolak, yang ditolak itu berkaitan dengan penggunaan bahasa Inggeris dan mengagungkan bahasa kebangsaan di mahkamah, ditolak di parlimen ini atas dasar sub judis yang telah saya minta penjelasan daripada Yang Berhormat Tuan Sri Speaker. Merujuk kepada soalan yang telah dijawab oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi, saya rasa penjelasannya seperti mana yang telah dinyatakan, sudah tiba masanya tanpa kita menafikan bahawa ketidakperluan kita merujuk kepada Common Law England itu sudah sampai kepada tahap yang cukup jelas. Dan kalau kita bandingkan pula penerimaan kita kepada beberapa aspek undang-undang itu masih lagi jauh lebih besar dibandingkan dengan beberapa buah negara Commonwealth yang lain. Saya ingin dapat penjelasan ini kalau kita boleh tahu berapa lagi negara Commonwealth yang mesti mengamalkan Common Law England ini. Dan saya rasa seperti mana juga yang telah disebutkan oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi, sudah tiba masanya Malaysia memiliki our own Malaysian Common Law, di mana dengan adanya Malaysian Common Law ini, di mana aspek undang-undang dalam negara kita begitu luas, besar. Kita ada undang-undang Islam, kita ada undang-undang adat. Kenapa tidak diambil aspek-aspek undang-undang ini dan kita bentuk satu Malaysian Common Law yang boleh nantinya menjawab ataupun mengisi lakuna-lakuna undang-undang yang seperti mana yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Terima kasih Tuan Ketua. Soalan tambahan pun cantik juga tengok. Ini berilmiah lah Yang Berhormat ni, yang dia nak tahu. Negara yang negara yang mengguna English Common Law ni ialah negara-negara Commonwealth, ya, iaitu negara-negara yang dijajahi oleh Inggeris. Kita pergi kepada negara yang terdekat sekali, Singapura. Singapura, walaupun kita faham dengan dia punya sistemnya, undang-undangnya lengkap dan negerinya kecil, tidak ada masalah sebenarnya, tapi dia mempunyai akta khusus, ya, iaitu Application of English Law Act Singapore. Dan cukup jelas di sini pengkhususan terhadap common law, the usage of common law dengan izin di negara Singapura. Bermakna Singapura negara bekas negara Commonwealth, paling dekat kepada kita dan boleh dianggap sebagai hub lah kalau macam pertikaian undang-undang perlu diselesaikan, Singapura selalu menjadi tempatnya. Mereka masih menggunakan common law, English common law, dan ada akta khusus. Jadi bermakna kita cuma sebutan Section 3 Civil Law Act 1956 saja, tak khusus. Dia khusus, ya. Kemudian kita pergi ke sebuah negara lagi, India Commonwealth, jauh daripada kita, tapi dia dari segi evolusi perundangannya cukup baik. Dia pun masih menggunakan
common law, English common law. Ya. Dan kita pergi ke Australia pula, pun masih mengguna. Jadi saya kira negara-negara ini merupakan negara yang boleh kita bandingkan dengan kita. Kalau bagi mereka penggunaan common law itu tidak menjadi masalah. Jadi saya rasa Malaysia tidaklah merupakan satu kes yang berbeza dengan negara-negara penaan. Jadi negara lain Commonwealth pun masih mengguna jika perlu. Itu pertama. Keduanya, kita punya, kalau kita nak memulakan apa yang dikatakan Malaysian Common Law, kita sedikit ada masalah. Kerana pertamanya, cara penyelesaian masalah yang dilakukan oleh kita sebelum kita merdeka, kita tidak ada budaya penyimpanan rekod. Jadi ini merupakan masalah. Sebab itu kita nak develop our own common law, tidak perlu dah lagi. Kalau kita ada pemakaian penyelesaian keputusan sekarang, kita codify, kita jadikan dia sebagai undang-undang. Itu perbezaan dia. Yeah? We cannot have Malaysian common law sebab tak ada rekod yang menunjukkan 100 tahun dulu kalau berlaku perkara ini, maka inilah penyelesaiannya. Jadi we don't have that culture. Jadi hilang rekod kalau ada sekalipun. Berbeza dengan di England, dia ratusan tahun dan cara penyelesaian ini tidak di-codify kan, tapi boleh digunakan sebagai satu cara untuk menyelesaikan masalah. Dan kita merdeka tahun 57. Kita ada budaya, kita ada amalan kodifikasi undang-undang. Apa yang Yang Mohd fikirkan pada hari ini, satu perkara yang baik yang dilakukan dalam Islamic law atau hukum syariah, kita tak perlu jadikan dia sebagai Malaysian common law, kita codify teruslah, jadi dia sebagai akta. Jadi tidak ada keperluan untuk kita mewujudkan Malaysian common law, kerana kita terus boleh enactnya, kita bersidang dalam parlimen, we are lawmakers, ya, mudah untuk kita menerima apa juga pemakaian penyelesaian masalah, kita jadikan sebagai terus enactment ataupun akta.